yang berlaku di Indonesia, yang berlaku di Iran yang berlaku di Korea kita tidak mahu perkara itu berlaku di Malaysia, kita mahu kalau nak jatuhkan pemerintah melalui pilihan raya yes, ladies first terima kasih Terima kasih yang berhormat cukup gentleman bagi ladies first Datuk yang betul. Saya dengar tadi yang berhormat bila menceritakan pengalaman yang berhormat ditangkap kesian. Uh, nampaknya daripada apa cerita yang disebutkan di dewan yang mulia ini menggambarkan bahawa pihak polis kita tidak berperi kemanusiaan. Kita sebagai rakyat Malaysia sentiasa kita melihat di sekeliling kita bukan saja polis bertindak kepada pembangkang tetapi polis juga bertindak kepada perompak, penyamun, kepada apa nama judi haram, uh, syaklon dan sebagainya. Ini kerja polis. Tetapi kita tak pernah mendengar daripada mana-mana pihak yang polis bertindak sedemikian. Saya hairan. Bagaimana dengan parti PAS ni Polis boleh bertindak menendang kanak-kanak sehingga pengsan Adakah ini satu gambaran yang nyata dan benar bagi negara kita? Atau Eri Petua, bukan polis tendang, kena gas, dengar betul-betul Dia yang dia bawa cerita merapu di arah ni Yang kena gas itu pengsan di kampung, di markas, di tepi rumah orang jadi perkara-perkara seperti ini, perkara yang tidak kena, kita kena saya hormat kerja-kerja polis bukan kita dan beberapa kali dalam ini saya bercakap supaya soal gaji polis, allowance polis dan saya duduk di balai polis itu 2 3 jam. Kadang-kadang saya lewat dilepaskan kerana polis nak dengar ceramah. Mereka kata yang berhormat terang sikit hal-hal Afghanistan kepada saya. Ini berlaku di Batu. Saya terang kepada mereka dan mereka kata yang berhormat boleh tak bercakap beberapa perkara. Hal Elon SB, Hal Elon pakaian dan saya telah bercakap di sini dan uh, timbalan menteri pun dah menjawab apa yang saya bercakap di sini setelah saya, saya dapat berbualan dengan polis-polis di balai polis tapi tindakan mereka bertentangan melanggar undang-undang selalu disebut rakyat saja melanggar undang-undang tetapi jarang kena matangan. tangan kena terima kasih saudara yang berhormat Kuala Kedah Saya sempatilah dan kasihan Mendengar rentetan daripada yang berhormat Tetapi saya rasa yang berhormat juga tersilap Di mana seseorang yang disimba isi ini Tahu saya bilang apa ini cedera Dia boleh mengakibatkan kematian Tetapi nampak hari ini yang berhormat masih segar bugar Berarti yang disimba itu bukan gas, air biasa ya. Itu untuk menyejukkan kalau, kalau nak tahu, marilah kita berceramah sekali <laughs> Datuk Ibu Tuan, saya balik kepada tajuk saya Jadi kita penerangan ini Dan siapa menang dalam pilihan raya, kita terima Kita terima siapa yang dipilih oleh rakyat Setelah rakyat diberi maklumat Oleh itu, kita harap rakyat tidak ubah agenda perjuangan Iaitu kita mendapatkan kuasa melalui pilihan raya Dan kita hormat Misalnya pelihara akan datang, Kedah kami perintah. Muhammad jeli Mangun. Ya. Terima kasih Datuk Yang Dipertua dan Yang Berhormat Kuala Kedah. Kita jadi rasa hairan. Akhir-akhir ini, muktakhir ini, kenapa polis bertindak sebegitu rupa? Kalau dulu tidaklah sebegitu rupa. Agak-agak yang berhormat ni pihak mana yang sungguh-sungguh sangat ni nak menyekat ceramah? Adakah kerana pihak dia ceramah tak ada orang dengar kau macam ni cerita ni? Arahan Perdana Menteri. Pak Perdana Menteri yang berkuasa. Dan walaupun arahan itu tidak mengikut undang-undang, tapi mereka buat bila pergi mahkamah, kita berbincanglah di mahkamah. Datuk yang dipertua. Pihak pemerintah pula kita tahu mereka tak perlu berceramah, sudah ada TV untuk mereka. Misalnya RTM menyiarkan klip mamali. Perdana Menteri kata, tak perlu berceramah sehingga pilihan raya sahaja kita perlu berceramah. Saya setuju dengan Perdana Menteri. Ini satu pandangan yang cukup baik. Biarlah kita buat kerja lain, kita nak membaca, nak research, nak berkhidmatlah kawasan kita daripada berceramah setiap malam. Kita tak boleh ceramah, TV hentam kita setiap hari. Ini politik apa macam ni? Jadi nak kata bahasa kasar nanti Aral tegur pula Kalau lah televisyen tu harga Rp 2 ringgit Saya hempuk hari-hari Hari-hari saya tenang Tapi oleh kerana dia harga ribu-ribu Anak kita nak tengok Maka kita pun tak hempuk Kalau kita ludah Mari filem lain kita nak tengok Kita terpaksa lap balik <tuk> <tuk> Perubahan RTM begitu nyata Saya akan nyatakan sekali lagi Selepas Zainuddin Maidin masuk RTM selepas dia masuk kerana dia bukan orang politik banyak ahli parlimen yang tiga penggal kenapa tak jadi setiausaha parlimen lantik orang yang merapu sejak dia masuk walaupun jempol orang yang baik dia pun tewas dengan setiausaha parlimen masukkan program-program yang sebegitu rupa sebab itu kalau saya bersetuju dengan ISA saya sebut orang yang paling layak ditahan di bawah ISA ialah setiausaha penerangan kementerian Penerangan Setiausaha Parlimen Kementerian Penerangan. Tapi saya tak setuju dengan AES. Prinsip kita. Karena sejak dia masuk di situ RTM tidak lagi menjadi alat propaganda kerajaan. Sudah menjadi alat penghasut dan alat propaganda Ahnu. Berbeza alat propaganda kerajaan dengan alat propaganda Ahnu. Menerangkan dasar kerajaan, menerangkan dasar pengswastaan, menerangkan dasar pelaburan. Kenapa Perdana Menteri melawat Antartika? Itu dasar kerajaan rangkanlah kami tak cemburu tetapi RTM kebelakangan ini sudah menjadi alat propaganda amnong dan caca merbah bukan lagi alat propaganda kerajaan ini kita harap pihak kerajaan ambil perhatian kalau kita bertemu orang ramai, ramai sekarang sama ada mereka tu pegawai-pegawai kerajaan kita balik luar negara pertama sekali mereka sambut kita selamat kembali ke tanah air lepas tu mereka sebut menyampah betul RTM ini pegawai, -pegawai kerajaan sebut ha. ambil perhatian ambil perhatian kalau tidak jempol pun hilang kerusi satu yang dipertua sebab itulah kita kita sekali lagi kita harap bahawa dengan kenyataan Menteri Dalam Negeri boleh diadakan majlis-majlis penerangan di dalam markas dan di luar makas kita perlu memohon permit hendaklah diberikan supaya rakyat tidak mengubah agenda perjuangan yaitu mendapat kuasa melalui proses demokrasi dan pilihan raya terima uh, kasih uh, ah, mana apa dah. Terima kasih Datuk, terima kasih Yang Berhormat uh, Adakah Yang Berhormat sedar bahawa kenyataan dibuat oleh menteri yang Mohd Ahmad Menteri Dalam Negeri berkaitan dengan ceramah bahawa boleh ceramah di tempat yang tertutup dalam markas di luar markas di tempat awam kena minta permit itu hanya satu kenyataan dibuat di akhbar tetapi tidak ada satu pengarahan kepada pihak polis untuk menerima pakai kenyataan dibuat oleh menteri dalam negeri saya tunjuk contoh kebetulan uh, timbalan menteri dalam negeri ada hari ini kawasan saya Pas Kawasan Pokok Sena telah mengemukakan satu permohonan permit di balai polis Kota Star ibu pejabat polis Kota Star tetapi pegawai uh, apa nama uh, Kani di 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 balai tersebut tidak mau menerima permohonan tersebut atas alasan dia kata ini arahan ketua polis bahawa sejak daripada bulan 6 dulu tak ada permit yang dikeluarkan dan tidak ada permohonan yang diterima ini yang, yang pegawai yang, yang yang menerima itu ialah puan Salmah di ibu pejabat IPD uh, Kota Star jadi ini satu perkara yang malang apabila Menteri Dalam Negeri membuat kenyataan mengatakan boleh ceramah di tempat tertutup kalau tempat awam, publik mesti minta permit bermakna kami nak mohon permit saya mengarahkan kawasan saya untuk kita mohon permit untuk menghormati apa uh, nama keputusan yang dibuat oleh Menteri Dalam Negeri jadi adakah anda sudah bahawa tidak ada satu pengarahan yang dibuat di peringkat kementerian ke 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 kepada uh, Jabatan Polis sendiri saya sedar dan Timbalan Menteri minta jawab keluhan pokok senar tadi Datuk Eni Petua boleh dikurangkan ceramah parti-parti politik. Di antaranya langkah siarkan terus menerus siaran parlimen. Bila rakyat dapat maklumat apa yang menteri cakap, apa yang timbalan menteri jawab, apa ketua pangkam cakap, apa yang kita suarakan. Saya yakin ceramah kita tak laku. Sebab mereka dah dapat maklumat daripada live talikas siaran parlimen. TV 1234, satu saluran berilah kebebasan kepada kami. Kurang-kurang siarkan pandangan-pandangan Mimpin-mimpin kami Daripada pembangkang Dan bebaskan akhbar Akhbar-akhbar yang mohon permit Seperti harakah beri keluaran harian Kalau ini dilakukan Tak perlu berceramah tiap-tiap malam Sebab rakyat sudah ada maklumat Daripada parti